yang ada kepada makhluk hanyalah majazi pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita tengok kalau kita mengaji tauhid. Ulama sebut dalam ujian itu bagaimana rukun-rukun dan kaedahnya, iaitulah bila kita sebut contohnya puji qadim bagi qadim, puji Tuhan bagi Tuhan, puji qadim bagi baharu, puji Tuhan bagi makhluk, puji baharu kepada baharu, puji sesama makhluk, dan juga iaitulah puji baharu kepada qadim, iaitulah makhluk memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini persoalan yang paling penting untuk kita ambil faham di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Pasal itu bila kita sebut puji, maknanya apakah ia makna puji itu, tuan-tuan muslimin muslimat rahimahullah? Disebut oleh seorang ulama Nusantara yang ulung di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala, Syekh Zainal Abidin Al-Faqani, yang lebih dikenali dengan namanya dan gelarannya iaitulah Tuan Minan. Beliau mentafsirkan makna pujian itu, tuan-tuan muslimin muslimat rahimahullah. Apakah tafsiran pujian mengikut apa yang disebut oleh Tuan Minan? Tafsirannya ialah wasana'u bil jamilil ikhtiyari ala jihati ta'zim. Itu dia ta'rifan yang diberikan. Bila kita tengok ta'rifan ni tuan-tuan, pasal itulah maknanya manusia ini memang tak layak dipuji. Kalau dipuji manusia pun, artinya yang itulah pujian itu bukan kembali kepada manusia, tapi kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Supaya apa tuan-tuan? Salah satunya supaya kita dapat bersihkan dalaman kita daripada satu sifat yang paling dilaknat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang tersebut sebagai salah satu daripada sifat mazmumah, iaitulah sum'ah. Setiap perbuatan yang kita lakukan, kita menghendaki dipuji dan suka mendengar dan ternanti-nanti dengan pujian di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ni kadangkala sifat utama yang menghapuskan pahala dan kebajikan yang dilakukan oleh pejuang-pejuang Islam di atas muka bumi Allah. Pejuang Islam kena ambil berat persoalan ini, kerana kalau kerjanya bukan untuk mendapat keridaan Allah, dia mengharapkan pujian, satu ketika Allah Ta'ala akan uji apabila kerja yang banyak yang ia lakukan, ia tidak akan mendapat penghargaan dan pujian di atas muka bumi. Waktu itu dia akan serot dan sentot, kalau bahasa kampung kita kata tuan-tuan, daripada perjuangan di atas muka bumi Allah. Dia akan merajuk, meninggalkan jamaah. Kadangkala kita tak jumpa dia langsung, walaupun dia duduk dalam kampung tu juga, tuan-tuan muslimin muslimat.